Jadi hiduplah beranak pinak tuan-tuan. Banyak tahun. 100 tahun, 200 tahun beranak pinak. Sampailah satu hari, datang Iblis. Berupa dengan rupa seorang remaja. Dia bawa seruling. Iblis mainkan seruling tersebut. Mengeluarkan lagu yang seronok. Alat muzik. Maka keluarga Qabil, bukan Habil eh? Keluarga Qabil ni tengok, mereka pun mendekati. Sebab Iblis datang kepada keluarga Qabil. Satu hari makin ramai, minggu depan makin ramai. Alat muzik lain, alat muzik lain, alat muzik lain. Itu itu asal alat muzik yang menyesatkan dan uh, melarakan manusia, menjauhkan manusia daripada Allah. Iblis keluarkan alat itu. Di main orang, orang, makin ramai, orang makin ramai tengok. No? Kemudian keluarga Nabi Adam yang yang banyak beriman, mereka tidak syirik, tuan-tuan. Kemudian keluarga Nabi Adam, Habil apa semua turun. Seorang main tengah, sampailah keluarga Qabil buat pesta. Nyanyian. Oh, nyanyian, pesta? Ramai lah. Kan? Pesta, ramai. Diketahui oleh keluarga Habil yang nakal-nakal ni turun. Mereka tetap solat, mereka tidak mensyirikkan Allah. Cuma cara iblis masukkan, dia mula daripada kecil. Bila dengar di bawah sana, di bawah yang jauh lah, buat pesta apa semua, Turun dah beberapa orang ni beramai-ramai. Turun apa semua, akhirnya bergaul. Dan ketika itu, wanita-wanita dari keluarga kabil ni, mereka berhias, bersolek apa semua, berlebih-lebihan menayangkan tubuh badan dan juga uh, uh, perhiasan. Ketika itu, Sayyiduna Ibn Abbas, sahabat Nabi yang paling alim tentang tafsiran Quran, dia sebut, Fadhalika qawlullah. Itulah yang disebutkan oleh Allah. Wala tabarrajna jahiliyah al ula. Dan janganlah kamu berhias berlebih-lebihan. Itulah tabarruj jahiliyah yang pertama dulu. Yang berlaku dalam keluarga. Qabil mereka berhias berlebih-lebihan. Akhirnya turun dalam pesta nyanyian tersebut. Bergaul dan berlaku dosa besar yang kedua iaitu perzinaan. Di situ bermula tuan yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian tuan, tuan uh, Iblis dengan anak pinak dia, Iblis beranak pinak tuan. Iblis beranak pinak. Siapa isteri dia wallahu alam, tapi dia beranak pinak. Dia mengeluarkan anak. Dia mengeluarkan anak. Ada anak, anak-anaknya syaitan. Begitu juga keluarga Nabi Adam yang dipisahkan tu, yang diasingkan keluarga Qabil dan Habil tadi ni mereka juga beranak pinak beranak pinak semakin hari semakin ramai semakin hari semakin semakin ramai syariat syariat baru juga diturunkan nabi ajar adab nabi adam ajar mereka tentang kehidupan nabi adam turun dalam keadaan nabi adam orang yang alim diajar sendiri oleh allah ilmu-ilmu asas kehidupan ni buat rumah bukan duduk dalam gua tuan-tuan dan bukan telanjang sudah ada pakaian Nabi Adam dan Hawa alaihi wasallam turun dah berpakaian sebagainya dan Nabi Adam mahir untuk mengajar tentang kehidupan pertanian apa semua ni diajarkan kepada anak-anak anak-anak beliau sampailah berlalu masa sampailah umur Nabi Adam Nabi Adam pun jatuh dah, dah jatuh sakit dia dah jatuh sakit umurnya ketika itu mencecah 960 tahun dia pun duduk terbaring di atas katil Kemudian anak-anak dia tanya wahai ayah, apa yang ayah nak? Maka Nabi Adam pun sebut aku teringin buah-buahan. Dia sebut dalam hadis fawakihul jannah, buah-buahan syurga. Bukan Nabi Adam suruh ambil di syurga, tapi buah-buah yang menyerupai buah-buahan di syurga. Maksudnya ada di atas muka bumi ni manggis ke, durian ke, wallahu alam. Yang bentuk itu ada di dalam syurga. Yang ini yang ulama' yang hurai. Bukan saya. Ulama' yang hurai. Ada di dalam syurga. Maka anak-anak Nabi Adam yang berapa puluh orang tadi ni keluar mencari buah. Sampai di satu tempat, mereka berjumpa dengan sekumpulan pemuda yang kacak. Tiga, empat orang. Semua kacak. Kemana, wahai anak-anak Adam? Kemudian anak-anak Nabi Adam sebut, kami nak cari buah. Ayah kami sakit, dia teringin buah sebagainya. Maka kumpulan pemuda tadi kata, baliklah. Sebab sudah sampai masanya ayah kamu. Kenapa suruh balik? Dah lah tak kenal itu bukan anak-anak Nabi Adam. Mereka ini tahu itu bukan bukan keturunan Nabi Adam yang ketika itu sebab mereka kesemua anak Nabi Adam. Suruh so, balik bagi tahu sudah sampai masa. Bila pemuda-pemuda kacak tadi sampai di rumah Hawa pun tengok dan Hawa tahu mereka ini adalah malaikat. Sebab dulu Hawa dalam syurga. Dia tahu ini adalah uh, malaikat Maka Sayyidatuna Hawa AS pun Dia peluk suami dia Adam AS Menangis dia kan dia tahu ini kumpulan malaikat yang datang untuk mencabut mencabut nyawa kata Nabi Adam da'ini wa malaikata rabbi tinggalkan aku wahai Hawa bersama dengan para malaikatku dia berkenal bila tengok tu kenal untuk mencabut nyawa kan akhirnya malaikat pun menjalankan tugas malaikat Israel lah kan ha, mereka Israel beberapa orang datang ha, beberapa orang Israel dan beberapa orang yang lain mencabut nyawa kemudian mereka memandikan mengkafankan wahannatuhu ha, kafanuhu mengkafankan hannatuhu mewangikan wadafanuhu malaikat malaikat tadi pun mengkebumikan anak-anak Nabi Adam semua tengok maka berkata para malaikat Hadihi sunnatukum ya bani Adam. Beginilah sunnah kamu sekiranya seseorang itu mati. Buat macam ni. Mandi, kafan, wangikan, kemudian di ditanam. Ha, ditanam, dikebumikan. Hadhi sunnat sunnatukum ya bani ya bani Adam. Noh. Ha? Kemudian malaikat itu pun, malaikat itu pun pergi. Malaikat itu pun pergi. Dan sebelum wafat Nabi Adam menyerahkan uh, kepimpinannya tadi ni. Khalifah tadi ni kepada seorang anaknya salah seorang anaknya hak tadi ni yang 40 ni tuan-tuan sekalian ada seorang rasul namanya Syith alaihi salam serahkan kepada Nabi Syith dan keistimewaan Nabi Syith Nabi Syith diberikan sebanyak 50 suhuf. Suhuf kita ada 4 Zabur Taurat Injil Quran kemudian suhuf ada 104 suhuf. 50 suhuf diturunkan kepada Nabi Syith lagi 54 kepada rasul-rasul lain. Nabi Ibrahim dapat sikit suhuf. Nabi Idris dapat suhuf. Nabi yang paling banyak dapat suhuf adalah Nabi Syith. Suhuf ialah uh, berbentuk lembaran-lembaran yang mengandungi syariat. Tetapi dia tidaklah selengkap kitab tadi. Nah, dia lembaran-lembaran. Yang paling banyak ketika itu adalah Nabi Nabi Syith alaihissalam. Uh, kemudian nabi syis lah yang memegang uh, jawatan tersebut dan nabi syis alaihi salam dialah yang meneruskan kepimpinan menguruskan anak cucu-cucu nabi adam iaitu me menyembah Allah subhanahu wa taala sampai kiamat anak cucu nabi adam dan nabi syis lah yang perlu mengajar bahwasanya musuh yang paling utama bagi manusia ialah iblis dan juga syaitan dan nabi syis juga bagi tahu kepada semua anak-anak keturunan cucu nabi Adam ketika itu janganlah kalian bergaul dengan orang yang tidak mentaati Allah iaitu ahli keluarga Qabil ketika itu nah jangan jangan bergaul dan nabi Adam meninggal ha, dengan umur tersebut meninggal ketika usia tersebut dalam keadaan tuan walaupun Qabil dan dan keturunan dia banyak buat dosa tetapi mereka tidak mensyirikkan Allah nah Nabi Adam AS meninggalkan bumi Allah ini dalam keadaan tidak ada seorang pun yang mensyirikkan Allah di atas muka bumi. Tapi mereka melakukan, sebahagian melakukan dosa besar. Setakat itu dulu tentang manusia pertama, itu itulah ayah kepada kita semua. Nah, Semoga kita semua mendapat yang dalam meniti hari-hari yang berbaki di atas muka bumi Allah ini. Aku lukali hadha astaghfirullahaladzim liwalakum. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته